Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat Dan selamat pagi. Yes, selamat, pagi. Selamat Okey, alhamdulillah pada hari ini tanggal 30 November 2020 fi yaumul isnin kita bersama-sama dalam satu perbincangan ilmu tentang bicara 30 ailid yang nak membicarakan tentang konsep dan amalan di dalam kerja belia. Jadi bersama saya pada hari ini ialah Cik Ayu Nama betul dia Nur Hafiza Muhammad Fazil Orang Kedah Itu so, nama dia Jadi kita panggil dia Ayu kat sini Jadi kita nak bersama-sama dengan saya Siapa nama saya? Cik Ardi Putra Bendarus Ya Daripada Melaka Orang Melaka sebelah saya ni Jadi kita nak membincangkan satu tajuk Tentang kerja belia konsep dan amalan Secara ringkas pada hari ini Kita tak nak terjah jauh-jauh Kita nak bincang secara ringkas saja tentang Apakah yang dikatakan tentang konsep kerja belia apakah amalan kerja belia di Malaysia. Jadi untuk itu sebelum sebelum kita meneruskan kaedah-kaedah seterusnya jadi boleh tak kita nak perkenalkan siapakah orang yang mengendalikan ataupun badan yang mengendalikan ataupun mereka terlibat dalam menjayakan konsep kerja belia di Malaysia ni. Senang kata siapa pekerja belia? Ya. Jadi sebelum tu kita nak tengoklah. Ada video ke tak ada video kan? Okey. <laughs> Jadi kita nak cerita sikit tentang siapakah kami ni. Aa, kami ni ialah kluster modal insan daripada Institut ke apa? Ni? Pembangunan. Pembangunan dan, dan Kecemerlangan. Ailit. Kita nak cerita pasal Ailit ni. Kluster modal insan di Ailit Kementerian Belia dan Sukan. Jadi ayuh cerita sikit Okey, sebenarnya eh a uh, Cik Adi, kita apa yang kita buat ni ni di penghujung tahun ni, kita nak cerita Puan, secara uh, dalam talian kepada di luar sana sebab daripada awal tahun. Ya. Cik Adi eh uh, kluster modal insan ni ditubuhkan hampir 2 tahun, dua tahun. Uh, di bawah Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan iaitu iLead uh, secara uh, ringkasannya di bawah kementerian belia dan sukan Apa yang kita buat adalah Kita nak cuba membantu uh, Pekerja belia daripada sudut Ilmu, meningkatkan yeah. ilmu uh, Sebab pekerja belia kat luar sana ni Kebanyakannya dah ada ilmu Cuma hari ni kita nak buat Satu uh, Ilmu, ilmu. Uh, Penambahan nilai kan tambah ilmu. Nilai tambah ilmu uh, dia menyampaikan ilmu siapa pekerja belia ha, siapa pekerja belia ni sebabnya selama satu tahun kita rata-rata sebelum kita bangunkan uh, beberapa apa, kajian program. Yeah. program, so kita tanya orang luar, uh, pekerja belia ni siapa, siapa pekerja belia dan yang paling dahsyat eh, Cik Ardi dia pekerja belia, dia pun tidak tahu dia tu pekerja belia ha, yeah. itu yang unik tu dia rasa dia ni sukarelawan, tapi dia pekerja belia dia pekerja belia, dia tak tahu dia sukarelawan. lawan. Confuse, confused, Confuse, confuse. Ha, confuse. jadi kita cuba sedikit uh, bincang hari ini, topik kita nak sampaikan. Siapa pekerja belia supaya term ataupun perkataan pekerja belia itu familiar Ah, uh, familiar kepada uh, semua yang ada di Malaysia hari ini. Okay, kita... Jadi tak kisahlah. Jadi kita nak cerita sikit apa dia fungsi dan latihan yang kita buat sekarang ni. Nak sampai ke tahap pekerja belia tu. Oh baik. Klas ah. termoda insan uh, pada tahun ini permulaan tahun bermula tahun lepas tapi permulaan pada tahun ini kita dah mulakan uh, melaksanakan program-program yang mana pertamanya kita rancang dan kita cuba membangunkan kurikulum yang berkenaan dengan pekerja belia. Pekerja belia ini siapa? Pekerja belia ini adalah orang yang membantu belia. Ya. Ha. Jadi kita bukan membantu beliau secara terus. Kita hmm. membantu orang yang membantu beliau. Betul. Ha jadi latihan itu diberikan kepada pekerja beliau yang membantu beliau. Hmm. Jadi macam mana kita buat? Cik Adi? Kita, tak tahu, you tahu? <laughs> kita bangunkan kurikulum, kita tengok apa yang relevan untuk hari ini iaitu kita nak tahu juga pekerja belia kita ni apa yang patut, apa yang patut ada, apa yang tak patut ada. Jadi Ha. ha, cerita cerita cerita. Jadi untuk itu kita satu tadi seperti mana saya bagi tahu tadi kita bangunkan kurikulum. Yang keduanya kita laksanakan program-program. Kita dah bangunkan kurikulum, kita dah bangunkan modul, kita dah tengok, kita dah cari, kita dah tanya. Yeah. Apa yang diperlukan, kemahiran apa yang pekerja belia kita perlukan? Jadi untuk itu kita bangunkan program-program ini berdasarkan keperluan. keperluan dia. Kepuasan uh, masyarakat yang membantu belia hari ini. Selain daripada itu, selain daripada kita dah bangun, kita dah laksana, kita juga menilai. Menilai daripada sudut program, -program itu sejauh mana hmm. kita punya program ini dapat membantu pekerja belia. Dan juga akhirnya kita membawa kepada kita sebenarnya kita nak mengiktiraf. Mengiktiraf. Yang paling penting sekali kita nak mengiktiraf dia. Nak memberi apa kata Pertawalihan kepada pekerja belia Yang sedia ada sekarang ni Supaya dia rasa Suatu masa nanti Kalau dia nak isi borang kerja Dekat ruangan pekerjaan Tak malu, tak segan nak letak Saya adalah pekerja belia Sekarang freelance Tak ada apa-apa Eh, Bob Ini sekarang kita nak letak Profesional kerja belia tu Status kita lah Kita pekerja belia Bergah Pekerja belia Awak kerja apa? Pekerja belia Awak kerja apa? Pengamal kerja belia tak ada lagi dah. So sekarang ni kita di cluster model Insight eyelid bertitik tolak sekarang. Kita nak menjadikan persijilan slash pentaulihan kerja belia ni supaya berjaya sepenuhnya. Jadi bagaimana kita nak berjaya ni? Macam tadi lah yang kita melaksanakan, membangunkan, membuat apa saja program yang berkaitan dengan kepakaran pekerja belia sedia ada. Dan akhirnya, dalam masa kita menjalankan kerja-kerja ni, pengamal kerja belia ni Ayu, kita nak mengadakan kerjasama strategik dengan mana-mana pihak yang berautoriti seperti NGO, badan-badan kerajaan, swasta ataupun individu-individu yang berkaitan dengan pembangunan kerja belia. Jadi sebelum kita seteruskan lagi, mari kita tengok satu video di luar. Apa pendapat orang tentang apakah yang dikatakan tentang pekerja, pekerja belia ini? Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Tak pasti. Tak, tahu. tak Hmm tak pernah. Ah, tak tahu. Ah, tidak. Tak pernah. Tak Tidak buka kesempatan. saya pernah menyertai pelbagai majlis di Kedah, di itu ah dah pernah. Apa tu barang beli apa tu? Ah uh, beli beli komentra yang kampung. Sebelum ni banyak tapi pasal ada dah jadi serabung, ada, ada jadi macam tak apa-apa nak kalau betul, yang ni tak betul, tak betul jadi saya tak ambil tahu. Jadi kalau saya saya, saya nak ingin bola tampak saya terus kalau saya, saya nak ingin bola saya terus Jadi saya tak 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 tak, tak terikat dengan mana-mana persatuan. Ha. Jadi tuan-tuan, video tadi rata-ratanya bila kita tanya adakah anda mengetahui tentang perabak kerja belia? Jawapannya tak tahu. Tak tahu, tak tahu tak tahu itu baru sedikit InsyaAllah so, ramai yang tahu tapi pada masa kami temu ramai ni itu jawapan yang kami dapat dan bila kita tanya penglibatan tentang NGO NGO ada yang terlibat alhamdulillah ada yang tak terlibat mungkin kita boleh dorong diorang ke arah penglibatan dalam NGO beliau jadi dalam konsep kita pada hari ini kita nak bercerita tentang siapakah pekerja beliau jadi ayuh siapakah pekerja beliau yang kita nak ceritakan dalam siri kali ini Okey, baik. <coughs> secara ilmiah lah, eh, secara akademiknya ataupun secara istilahnya pekerja belia ni kalau kata mengikut daripada penulisan dan kajian Jeff tahun 2001 adalah mereka yang terlibat dalam merancang, melaksana dan menilai program pembangunan belia. Yep. Inilah pekerja belia. Maksudnya orang yang membuat program, melaksana program, merancang program dalam uh, yang berkaitan dengan pembangunan belia uh, Dia pekerja belia okay. Dan yang keduanya adalah uh, Daripada Walker Grant and Curial uh, tahun 2005 Yang mana pengamal kerja belia bergantung kepada pendidikan tak formal Dan pengalaman untuk membimbing dan memberi sokongan kepada belia Sama Dia membimbing Haa uh, secara tidak formal iaitu seperti mentor menti juga yeah. boleh dikatakan uh, dia ini adalah pekerja beliau. dan daripada yang terakhir yang terakhir ini uh, menurut Stone, Garza Borden tahun 2006 pula dia kata merupakan individu yang bekerja secara terus dengan golongan belia di mana mereka banyak terlibat dalam memantau peribadi sosial dan pembangunan pendidikan belia bersama dia ialah belia dia bangun tidur nampak belia dia tidur pun nampak belia jadi mereka ni yang bersama dengan kelompok-kelompok belia Mereka ini yang bersama dengan belia Itu ialah pengamal kerja belia Definisi akademiknya Dan kalau kita lihat pula Siapakah pengamal kerja belia? Hasil golongan semua tu Digulung-gulung golongan pula Digulungkan semua tu Maka dijumpai lah satu istilah Siapakah pengamal kerja belia tersebut? Kita boleh tengok dekat slide Siapakah pengamal kerja belia? Yang pertama, merupakan individu yang terlibat di dalam menyediakan suasana untuk perubahan, membimbing serta melibatkan jaringan perhubungan pelbagai pihak. Maksudnya dia bersama dengan beliau. Yang kedua pula, dia menyokong beliau dalam aktiviti-aktiviti pembangunan personal supaya dia boleh jadi masyarakat yang berguna di masa hadapan dan sekarang. Dan yang ketiga, Cik Ayu apa dia? mempunyai apa tu? Mempunyai equality, kejujuran, keterbukaan dan empathy. Bertoleransi Berkemahiran, berkemahiran komunikasi, komunikasi Berkesan, kreatif, bijak Yang mempunyai kompetensi lah Boleh menyesuaikan diri dengan sebarang keadaan Ini adalah pekerja belia Jadi kesimpulannya, semua rakyat Malaysia Telah, akan dan boleh Berperanan sebagai pekerja belia Ini ayat bos saya, Cik Fendi Dia suka ayat ni Semua rakyat di Malaysia Boleh, telah dan akan Menjadi pekerja belia Kerana mereka, mereka ataupun kita bersama dengan pekerja-pekerja belia. Jadi, kalau nak dikatakan ke secara kuluhum ajma'in dia, ya, kuluhum ajma'in ni ayat yang popular ni, dia kata ialah seorang individu terlatih dan diiktiraf oleh diiktiraf yang mahal eh diiktiraf oleh KBS yang berkhidmat untuk menyelahkan potensi belia di pelbagai peringkat sebagai rakan strategi pembangunan negara sama ada di peringkat sekolah di peringkat luar sekolah, di peringkat pejabat, di peringkat NGO, di peringkat kebangsaan atau bangsa, mereka ini ialah terlatih. Mereka inilah diiktiraf. Jadi, mereka lah pengamal kerja beliau. Jadi, sebelum kita sampai ke seterusnya, kategori. macam mana pula dengan kategori dia? Kalau dia, dia tak tahu dia kerja beliau, dia tak tahu dia pekerja beliau, dia tak tahu pengamal kerja beliau. Macam mana kita nak tahu dia ni pengamal kerja beliau, Cik Eru? sebab kan jadi kalau kita perasan daripada awal tadi kita cuba terangkan um, istilah secara akademik secara penulisannya uh, dan juga istilah-istilah yang diperdengarkan Memang um, pengamal kerja belia ni boleh dikatakan terangkum kepada semua. Selagi dia membantu belia, maka dia tu adalah orang-orang yang um, kita panggil pekerja belia. Sebab itulah ramai yang tadi ni bila kita tengok, kita tanya orang, dia tak tahu, dia tak tahu. Sedangkan sebenarnya hakikat dia kalau kita tengok istilah tadi, dia juga ada pekerja belia. Dan saya kira ramai yang berada bersama kita hari ni kesemuanya adalah pekerja belia. Ya ni, Muhammad Munzir Mansur. Ah macam pekerja belia, confirm. Muhammad Isau Fudin Sahmi Ashraf Aris Akmal Rohaya Ketupat Kasih oh. Alif Cho Ariz, Arizet ni pekerja beliau Dia orang Johor Glamour dia Di Kulai Kulai tengah lockdown Suka? Tak tahu lah Ok Tuan-tuan dan puan-puan. Umur 18 tahun dan ke atas Kenapa ke atas? Kenapa tak sampai 30 tahun? Ayu Kenapa sampai ke atas tu? Tak sebab kalau ikutkan ada je yang yang muda-muda ni sebelum 18 tahun tu pun boleh jadi pekerja belia. Ada dia membantu belia. Kadang-kadang pengalaman dia tu yang penting kan. Ha. Tapi kenapa kita klasifikasi kan 18 tahun ke atas ini? Pasal orang yang bekerja ni umur 18 tahun ke atas. Bawah umur orang tak kata bekerja. Jadi sekarang ni kita nak kategorikan dia pekerja tu istilah dia sampai tahap setahap, pada tahun-tahun akan datang kita boleh bayar di EPF. Pasal apa? Dia dah dikategorikan sebagai pekerjaan. Jadi, dua bidang ni, kerjaya, satu lagi bidang sukarelawan. Jadi, di dalam pekerja belia ni, dua golongan tersebut, kalau kita nak tahu, siapakah yang di dalam golongan kerjaya ni, Cik Ayu? Golongan kerjaya ni, Ayu, siapa dia? Ah, kita. Kalau go golongan kerjaya ni Sebab tadi dah terlalu ramai ni Sebenarnya bila kita tahu istilah ni Ramai betul yeah. orang pekerja belia tapi kita membahagikan kepada dua kategori. Kategori pertama macam Cik Adi kata bekerjaya. Bekerjaya ha. tu siapa? Bekerjaya tu adalah orang-orang macam Cik Adi, macam saya. Orang yang membantu beliau secara terus dengan kerjaya. Contohnya adalah seperti pekerja-pekerja ataupun yang makan gaji, yang mudah cerita, orang yang makan gaji untuk bantu beliau secara terus melaksanakan program Aa, bersama dengan belia itu makan gaji dan berkejaya itu untuk membantu belia kita panggil pekerja belia? Pelajar bekerja belia. belia. Kita buat program pekerja. untuk belia. Jadi itu adalah Aa. dalam kategori pekerja Penjaga belia, belia, Berkerjaya Ah jadi macam kawan-kawan kita dekat Jabatan Belia dan Sukan. Ha. Kejaya. Kawan-kawan kita di Kementerian Kesihatan. Aa. Boleh? Program kerja Pengamal kerja belia. Kawan-kawan kita sebagai kaunselor Ya, dia membangunkan potensi belia Siapa lagi? Guru-guru. guru-guru. Uh, guru ni tak kisahlah dia guru matematik ke, dia guru Ah, ha, dia guru. memang cikgu. Ah, ha, dia dah guru. Dia memang membantu beliau. Jadi, dia makan gaji dan juga bergaji untuk membantu beliau melahirkan potensi, menggilap dia orang supaya jadi beliau. Jadi, itu kita kategorikan sebagai pekerja beliau, berjaya. Ha, satu, satu lagi pihak... kategori yang memang ramailah sebenarnya. Ya, dia paling ramailah. Kategori pekerja belia kita kategorikan sebagai sukarelawan. Ya, sukarelawan. Ha, yang ni ini sebenarnya kebanyakan kita bila kita sebut pekerja belia dia mesti dia kata oh saya mesti duduk dalam satu badan NGO ha, baru saya jadi pekerja belia. Ha. Sedangkan uh, pekerja belia ni dia kira tak kisahlah dia necessary dia individu ke kalau dia membantu belia dia dah dikira sebagai pekerja. Pekerja belia. belia. Dia ada persatuan dia tak ada persatuan tapi dia bersama dengan belia pengamal kerja belia okey tapi cik arif ah. ramai yang confused okey contoh saya contoh. saya bekerja um, um, kata um, jurutera jurutera perisian okey okay. saya jurutera perisian tapi pada masa yang sama saya suka membantu belia di luar sana dengan uh, melaksanakan program-program yang berkaitan dengan belia Adakah saya dalam kejaya ataupun saya dalam sukarelawan? Pukul rata, ambil semua. Kejaya pun ya, uh, dalam sukarelawan je. Jadi dalam pada badan dia ialah pada masih di luar tu ialah sukarelawan. Dia tak pakai dia punya kerja kiki dia. Tapi kalau kerja kiki dia mengajurkan kursus otomasi komputer untuk beli belia dia ialah pekerja belia kejaya. Tetapi kalau dia menggunakan khidmat dia di luar waktu office di luar waktu pejabat, di luar waktu yang sepatutnya dia bersama dengan belia, bersama dengan NGO atau dia mengadakan program-program, dia ialah sukarelawan. Jadi kat situ ada orang boleh pakai dua baju, ada orang satu baju. Macam pengarah saya, dia dua baju, tiga baju dia pakai. Dalam masa yang sama dia jadi pengurusi akrab, dalam masa sama dia bersama dengan kluster, dalam masa yang bersama, dia bersama dengan geng-geng pengangkap. Jadi dia membangunkan potensi-potensi kawan-kawan dia belia-belia dia untuk menjadi belia yang terlatih dan dalam masa sama juga dia melahirkan orang yang macam dia seperti Cik Asri. Contoh. Kan. Kenal tak Cik Asri? Kenal, kenal. Cik Asri? Kena, kena. Asri ni orang yang lama juga dalam ha MLB dalam MIC apa dia. semua tu. Jadi kalau kita lihat kepada dua bidang tadi tu, satu bidang kejaya, satu kepada sukarelawan tu, mereka ialah pekerja beliau. Jadi sekarang ni untuk menjayakan sampai ke satu tahap Mereka ini boleh menjadi pekerja belia Apa masalah yang yang ada dalam Malaysia ni Yang sampai kita nak wujudkan pengamal kerja belia ni Betul ke? Perlu ke sebenarnya? Perlu ke? Ha, perlu, ke, pengamal kerja belia ni? Pasal ramai yang nak bila nak itiraf kami, bila kita nak jadi pekerja belia macam negara-negara luar. Terutama bila masa, yang sukarelawan lah. bekerja ha, sukarelawan lah. Ha. Bekerja ini, tak ada masalah. Memang orang dah tahu dah Sebab dia memang uh, secara terus Dia adalah seorang pekerja belia ha, Dia tak payah cakap lagi dah Dia memang buat kerja untuk belia Tetapi kalau geng-geng sukarelawan ni si. Siapa dia? Ha. Ha. Macam mana dia nak dikenali? Perlukan dia letak Saya pekerja belia Saya pengamal kerja belia Sebenarnya orang-orang inilah yang kita cuba angkat Orang yang berada di belakang tabi Supaya kita itiraf ya. ha, supaya Dan akhirnya Orang tahu oh Dia ni ialah melakukan kerja-kerja belia Pasal selama ni Orang tahu dia buat sukarelawan tapi macam mana dia nak tahu? Dia pekerja belia. ah confused tu. So? Hmm. Kita pun dulu confused kan? Hmm, masa awal tu memang kita confused. Sukarelawan ni apa? Pekerja belia ni apa? Tapi akhirnya kita dapat simpulkan tadi ialah mereka yang melatih potensi, menjelaskan potensi, ah, itu pekerja belia. Kalau geng-geng yang pergi tolong-tolong, buat-buat tu, itu sukarelawan. Ada ah, dia kena faham lah tu. Ah macam Cik Rizan, King Rizan. Ada tak King Rizan pada hari ini? Haa, ah, King Rizan ialah antara pekerja belia. Pasal dia membangunkan potensi belia melalui grup dia, beliamahir.com. Hmm. Jadi, boleh tak kita lihat kepada video yang akan dipersembahkan tentang situasi belia-belia kita di luar sana. Silakan. Wartawan kita di luar, sila masuk. Pandangan saya, belia masa ini perlu dibimbing uh, kerana mereka lebih terdedah kepada kegiatan sosial pada pandangan saya ha. lah Beliau uh, Beli masa kini saya tengok banyakkan sekarang ni uh, cakap apa Dia terlalu sosial okay. ha, Terlalu sosial dengan dunia Dunia apa saya cakap Technology. Di, uh, Teknologi, ha, teknologi. Lepas tu Dia punya uh, Bawa lain dia Gambar bebas Lepas tu dia cakap apa Maknanya aktiviti bersosial je lah. Oh, ah, yes. Bersosial pun so, sukan pun ada yang berminat dengan sukan tu, ada yang berminat dengan sukan. Jadi, ada setengah tu so, yang tak berminat dengan sukan, dia akan main game. Dia um, online Kerja online ni banyak duk kecam orang Saya <coughs> tengok Tak tu yang saya duk tengok <coughs> okay, like. Nak abang lebih tu Tak kena pulak Kita kena kecam pulak Saya rasa benda ni patutnya kena di ekspresi lah. Patut dia bagi peluang untuk belia ni expresskan diri dia sendiri sebab saya rasa 2020 ni tak macam dulu 90s punya kid so kalau 90s punya kid kita boleh kongkong -kong, tapi kalau macam 2020 punya budak tak boleh kita nak kena macam kita kena guide diorang lah kita kena guide diorang expresskan diri dia orang sendiri be yourself lah actually saya rasa saya percaya benda tu And then untuk belia masa kini saya rasa never stop dreaming teruskan bermimpi kerana mimpi tu betul, -betul gratis terus mimpi Okay, belia kan? Okay, belia tu dah remaja. Okey, bila dia remaja dia kita kat Malaysia berbilang kaum. Saya tolak dulu kaum lain, lah saya ambil Melayu sebab saya orang Melayu. Okey. Sekarang ni bagi saya orang Melayu pelan nama. Sebab contoh macam okey yang kita tahu Malaysia semua duk kusum-kusum dah Orang Melayu kita duk kalut lagi, duk main motor lagi, duk main tu lagi. Lepas tu kalau ikut dalam jarak pun orang kita yang paling ramai. Memang majoriti orang kita. Tapi takkan nak, kan, nak balik dekor semua yang enam kat dalam tu, betul Jadi saya nampak. Itu lagi sebab orang Melayu dia tak sedar ni. Dia nak tunggu sampai kita jadi macam Tok tu, Nenek-Tok tu, Nenek kita dulu. Teruk dulu, baru mungkin nak lah, ni pun. Um, pandangan saya ada beliau-beliau barang sakit banyak, banyak um, menggunakan masal semua untuk media sosial, sosial pergaulan bebas semua. Tak rempit macam-macam lagi lah. Okey, itu tadi pandangan-pandangan di luar Tapi kita tak nak ambil kisah sangat Pasal apa kita dah tahu dah Kawan-kawan uh, kita, pengambar-pengambar kerja belia ni Sentiasa bersama dengan kita untuk membantu menyelesaikannya Apakah pandangan anda terhadap belia-belia sekarang? Itu antara responden dia Jadi sekarang ni kita berharap supaya kawan-kawan kita yang Kalau ikut Cik Asri tadi Ramai mantan-mantan ahli belia ni yang lebih umur 30 tahun, yang 40 tahun Walaupun bukan lagi jadi AJK, AJK Walaupun bukan lagi terlibat dalam NGO Mereka ni Masing-masing Berperanan dalam usaha untuk memastikan Belia-belia di luar tu tak terlepas Jadi masih lagi dalam kawalan Dan masih lagi kita boleh Selahkan potensi diorang. dia orang Dia bergilir-gilir Generasi-generasi kita cuba lahirkan Supaya belia-belia ni jadi yang terbaik Yang macam mana Kementerian belia dan sukan Nak dalam dasar belia Malaysia Ya. Yeah. Uh, jadi uh, Ayu, uh, ibarat jari-jari tangan kita ada lima jari ini. Eyelid kluster modal insan nak buat seorang-seorang tak boleh tuan-tuan dan puan Jadi sekarang ni kita ada kerjasama rakan-rakan strategik kita. Jadi dalam rakan-rakan strategik kita ni, kita ada pelbagai pihak antaranya kalau kita lihat Ayu, geng Ayu ni. Siapa yang nombor satu kita nak bersama-sama? Ini orang yang bersama kita daripada agensi-agensi. Aw... Agensi. Ha, agensi yang bersama kita daripada permulaan eh. jadi waktu kita mula ditubuhkan, kita mula tertanya-tanya ni bila diberi kepada kami, aa, pekerja belia, aa, ini nak kena buat membangunkan satu kurikulum kepada aa, pekerja belia. Kita tertanya-tanya kita cari So orang yang kita mula-mula untuk kita rujuk ah kita kira, kira adik beradik ni ah saudara adik-beradik yang senior senior seni. senior senior iaitu daripada Jabatan Belia dan Sukan. Ah saya kira ramai yang ada dengan kita pagi ni pun ada ni. abang ni, kakak abang sambil, abang Samil ada ni orang Orang ni. yang bersama kita dengan JBSN sebab Cik Ardi JBSM ni boleh dikatakan daripada awal permulaan Sehinggalah ke titik hari ini Ini antara pure Yang yeah. memang membantu belia Dalam pekerja belia kategori uh, Bekerjaya tadi uh, Ini orangnya Kalau tuan-tuan yang kat luar sana Baru hari ini dengar pekerja belia Sebenarnya Masyarakat kita Negara kita Dah mempunyai pekerja belia Secara berkemahiran Dan mempunyai uh, ilmu Untuk membantu membangunkan uh, Belia kita adalah jabatan Belia dan, dan, sukan. dan sukan Mereka banyak program mereka banyak melatih. Jadi dalam melatih, dalam membangun program mereka ni ialah pekerja belia. Jadi kepakaran mereka kita akan bersama-sama untuk mewujudkan supaya persijilan pentauliahan pekerja belia ni berjaya. Ha, itu de dengan Kementerian Jabatan Belia dan di bawah KBS itu kita punya orang kata sifu lah kita nak belajar daripada dia orang. Jadi yang kedua kita nak dapatkan data-data berkenaan dengan belia. Kita nak dapatkan apa saja program lanjutan kita nak dapatkan apa sahaja maklumat tentang belia kita akan rujuk kepada Iris Institute Penyelidikan Institute ha macam itulah susah Institute. nak sebut dah kan? Institute Penyelidikan Pembangunan Belia Malaysia Iris di KBS. Jadi mereka ni ada data-data jadi kita perlukan data-data untuk membangunkan potensi belia. Apa yang kita perlukan? Kita nak tanya kepada Iris apa yang ada, apa yang perlu kita lahirkan kurikulum. Apa yang mereka nak Kita akan keluarkan modul-modul yang berkaitan dengan Apa keperluan belia-belia Jadi siapa yang nak bersama tu Ialah tenaga pengajar Siapa tenaga pengajar tu Ialah pekerja belia Kita akan bersama dengan pekerja belia Kita mencari satu konsep Supaya kemahiran daripada pekerja belia Disebar luaskan kepada belia ha, Macam tu cerita dia Peranan IRIS Membantu kita bersama-sama dalam menjayakan konsep Pengamal kerja belia Ah ni rakan strategik. UPM. Cik Ayu dia biasa, dia ngam. UPM ni sebenarnya salah satu universiti memang uh, universiti yang apa orang kata meneraju uh, secara apa akademiknya bagi pembangunan belia dia ada diploma diploma eh. kerja belia kerja belia yang memang saya kira ramai juga Uh, yang ada di Kementerian Belia Sukan punya diploma ini dan ha. juga diploma ini terbuka kepada semua uh, boleh ambil secara 3 tahun kan ha, 3 tahun, 3 tahun pelajaran. jadi uh, siapa orang yang bersama-sama kami sama ni dan saya kira orang ini juga orang-orang hebat ya oh, terbukalah dalam kerja-kerja uh, belia ni kerja-kerja belia ni uh, prof prof dr ismi uh, prof Dr dato Mursyid, Mursyid. Aa, dan juga rakan rakan-rakan lah. dia adalah gamas kan? pioneer lah kita kata aa. Aa, kepada pembangunan kerja belia aa, jadi UPM ni juga turut bersama-sama dengan kita kita banyak RTD bersama apa ya. dia round table discussion bersama dengan geng-geng UPM ni Dr. Morshid Dr. Ismi lorong tu cerah kita tahu apa yang yeah. yang dilaksanakan dan relevan dan dia tak ada lagi daripada kita berterabur kan jadi aa. dia guide kita ke arah akademik dia arah kita ke arah apa yang keperluan sebenarnya supaya kita tak Orang kata program short seri. Ah, betul. Ah, itu tu. yang penting. Program kita saja-saja suka-suka saja, buat ada orang eh apa kau buat ni? Ah, cik, macam ah. tu. Jadi geng -gen UPM ni dia guide kita. Okey. Dan yang keempat kita ada rakan-rakan daripada kementerian dan agensi-agensi kerajaan yang lain seperti mana yang kita selalu minta bantuan kita nak gunakan dewan, kita nak gunakan kawasan, kita nak minta dana sikit, kita nak bersama dengan mereka yang ada kepakaran, mereka ada ilmu untuk bersama-sama dengan kita membangunkan potensi belia. Kalaulah kita nak cari belia yang ke arah usahawan, kita nak lahirkan pekerja belia yang ke arah usahawan, kita akan kontak dengan Inscan. Kita bersama dengan Magic, kita bersama dengan Kementerian Pembangunan Usahawan. Ha, itu je lah. Ha, ada lagi ni. JKM, Jabatan Kebajikan, Kementerian Kesihatan. Ui, ramai nak sebut ni. Mudah kata 10 pelaksana dasar. Ah, ha, ha. Geng-geng tersebut. Geng-geng pelaksana dasar ni kita akan terlibat bersama. Nak sebut satu semua Bersipah Boleh dikatakan Kalau tuan-tuan tengok Dalam Dasar beli Malaysia tu Dia merangkumi Mencakupi uh, Keseluruhan masyarakat kita Yang membantu yeah. Dan yang paling penting sekali Orang kata Kalau tak ada Lesung Tak ada alunya Kalau tak ada sambal belacan Tak ada belacan Tak sedap Kalau tak ada cili Tak ada umnya um kan huh? Jadi Ni kena ada Ni kena ada Pair dia Pair dia lah Rakan-rakan NGO Ataupun NGO belia yang mana mereka ni kepakaran dah ada, pengalaman, pengalaman dah ada dan mereka ni dah ada dah modul-modul sendiri. Malah Encik Adi, pengalaman tu adalah mereka ni adalah orang yang kita kata frontliner yeah. kepada pembuat dasar. Ha, sebenarnya dia lah orang yang um, selain mengaplikasi dasar. Dia juga adalah orang yang secara terus Bantu, ha, tanpa disuruh ha, Kalau ha. macam kita ni kepada kaki tangan Kerajaan, dia sebagai yeah. pelaksana dasar Ini adalah orang-orang yang dia memang Yang buat betul-betul lah, yang join betul-betul Dengan belia, bersama dengan belia, mengadap Muka dia orang, ha. tahu nama orang dia Orang inilah yang sebenarnya Tahu apa cabaran kita, yeah. apa keperluan Dia orang nak, ha. dan mereka ni berhadapan Risiko-risiko semua bawa dia orang lah Rakan-rakan eh, kita Cik Nizam Samsudin kalau ada jadi itu... Ha, mereka bersamalah. Jadi itu sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan bila wujudnya kenapa bila diceritakan wah banyak rupanya terlalu banyak. Tapi hakikatnya kalau ikut kepada kita punya um, panel jemputan yang lepas bila ha. kita tanya pekerja belia ni ramai ke? Uh, dia kata kita perlukan lagi. Uh, kita dengar tu dah ramai tapi kita kekurangan kita lagi pengamal kekurangan. kerja belia terlatih. Ah betul. Ada pun. ada. Kekurangan kita ialah uh, orang kata yang terlatih ni macam mana kita nak buat? Jadi Sebenarnya dengan kerjasama rakan strategik ini kita adalah um, boleh dikatakan melengkapi uh, ha. melengkapi kemahiran satu sama lain dan juga tujuannya utama adalah supaya pembangunan belia kita ini dia secara berterusan dan juga dia semaksima yang mungkin. Ya. Dan kalau nak dikatakan macam Cik Hisham Fudin beliau perlu sokongan dan suntikan semangat daripada pelabur. Ya, inilah geng-geng yang akan beri suntikan dan semangat dan apa saja kerjasama supaya beliau ni boleh dibantu. Siapa yang nak bantu dia orang? Pengamal kerja beliau. Jadi pengamal kerja beliau ni kita nak bagi dia ilmu dulu ataupun pentauliahan dulu supaya mereka ni boleh orang rasa sedap sikit lah nak bersama dengan beliau-beliau ni. Kalau tidak orang akan tanya, kau siapa bang? Ah Dan, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan eh, Cik Adi. Uh, di Malaysia ni kita belum ada lagi sebenarnya pengiktirafan ataupun ah uh, ha. kita tak ada tak ada kita tak ada pentauliahan lagi secara orang kata rasmi lah ah ha, secara uh, rasmi pada pekerja belia. Uh, tengah dibangunkan uh, kita kira dekat ramai ini, pihak ramai pihak yang sedang bangunkan program ni. Masuk Iris masuk uh, di bawah JBSN, JBSN, kita semua KBS ke arah semalah. Kita katlah itu. Kita, kita berganding bahu sama-sama ni. Pasal akhirnya macam cik Naim ni Naim Abu Sama ni Ni kat borang kita nanti ni Kat borang kita ni Kita boleh letak pekerjaan Pekerja belia Sampai tahap tu Serius serius Pekerja belia Kita nak macam kita tu Kita ke arah Kita ke arah itu. Ah ha, Kita nak sampai ha, ke tahap kita tu ke arah itu. Bapa awak kerja apa Pekerja belia Haa kan sedap punya tu adalah P1, T3 ke InsyaAllah lah Kita nak itu, sampai tahap tu Itu usaha kementerian Kita nak ke arah tu Itu usaha kementerian Belia dan Sukan Haa ha. ha. Okey ni nak, nak, Terima kasih ni kepada rakan kita di Sabah Cik Junaidi Abbas Bersama kita itu Dialog kerja Belia Sabah ha, Sebelum Kecoh pasal Covid tu Kita dah lagi awal Jangan risau Kita sempat Kita sempat, lagi Okey Okey okay. Kita okay. okay. So kita bersama kita Rakan strategik kita ha, Sila masuk rakan strategik kita di luar sana, sila masuk. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, Cik Ayu suka terangkan bab ni. Silakan Cik Ayu. Baik, apa tuan-tuan dan perempuan Ini sedikitlah sedutan kepada tuan-tuan dan perempuan Sedikit paparan uh, kepada tuan-tuan dan perempuan Kalau kata sebenarnya ada tak persatuan yang khusus Ataupun badan yang khusus Ataupun NGO yang khusus uh, Yang ada perkataan pekerja belia Rupa-rupanya kita cari-cari tu Jumpa, Jumpa. Ha, Dan kita pun dah bertemu Kita dah bersama-sama dah Bersama-sama bersama uh, Kalau tuan-tuan perempuan kat luar sana tak tahu uh, Ini kita ada satu uh, Apa kita panggil um, Persatuan per Federasi. Federasi Kebangsaan Pekerja Belia uh, Nampak dia ada tulis pekerja belia uh, So dia highlight Kepada belia-belia yang nak masuk beliau Ha. Kan sebab kebanyakan persatuan kita persatuan belia contohnya Majlis Belia Malaysia so banyaklah isu yang berkenaan dengan 30 ha. kan. Dan di sinilah lah, apa dia berkumpulnya semua orang kata pekerja-pekerja belia berkumpul kat sini. Ah. Ha. Ha. so dia bawa berkumpul platform, dia bawa platform, dia platform uh, FKPB ni bersama-sama ni dikumpulkan pekerja-pekerja belia dan dia orang merangka program-program uh, pembangunan belia secara tidak formal. Hmm. Ah ha, dia orang yang tidak formal. Jadi apa saja program yang kehendak daripada belia Geng-geng ha, ni lah Tokin Rizan ada Tai ada Nizam ada Cik Jufetri ada Cik Hasnul ada Cik Hasnul ada mm, -mm. lah ha, tu Kak kita ada Jadi mereka ni bersama-sama lah Orang yang terbabit dalam Membangunkan kapasiti belia Merangka program belia Menyelahkan potensi belia ha, Ini dia orang jadi Oh, FKB akan terus bersama Menteri dan Timbalan Menteri. Eh, Timbalan Menteri belia dan sukan mendukung dasar pembangunan. Ah ha, tu, mereka ialah antara platform. Platform yang di apa ni? Di dalamnya ialah pengamal kerja belia. For, tu segak tu Encik Rizan. Sukarelawan pekerja belia. Sukarelawan pekerja belia. So, pekerja belia tu siapa? Ha, ini kita tengah bincang-bincang ni. Daripada awal tadi sampai sekarang ni mereka yang terlatih, mereka yang menaikkan potensi, mereka yang menyelahkan bakat ataupun belia. Ha, itu dia. Jadi, tuan-tuan uh, dan puan, puan, puan kalau kita lihat kat sini, uh, siapa, apakah tugas-tugas pengamal kerja belia? Jom kita tengok tugas-tugas pengamal kerja belia. Hmm. Uh, ini antara kursus asal. Ini dia, membangunkan potensi, C Asnol. Jadi, tugas pengamal kerja belia ini, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kita kalau lihat uh, tugas pengamal kerja belia ni, Dia menyediakan maklumat mengenai perkhidmatan komuniti kepada belia Apa dia maklumat? So dia dapatkan maklumat apa kehendak, saluran Saluran, saluran, saluran uh, kehendak belia kepada kerajaan ha. Ha, senang kata dia orang tengah Dia buat Google form ke, buat kaji selidik ke Dia dah tahu dah apa semua yang pasal uh, perkhidmatan kepada belia Kemudian yang kedua lah dia merancang dan melaksanakan dan menilai program. Jadi dia kena rancang. Pekerja belia ni kemahiran dia lah dia merancang program. Dia dah dia, dia melaksanakan beli. program untuk belia-belia di bawah. Maksudnya bukan sahaja mengharapkan kepada um, kat kita kerajaan ataupun yeah. melaksanakan untuk membantu melaksanakan program tapi mereka juga yang berada di luar sana boleh untuk merancang dan melaksanakan program. Tak hmm. nak buat program bentuk pendidikan ke keagamaan ke keusahawanan ke Uh, kaunseling ke bidang dia lah pasal dia dalam bentuk sukarelawan jadi mereka ni merancang dan melaksana kemudian mereka dia juga bekerjasama pengamal kerja beliau ni dia bekerjasama dengan guru-guru dengan rakan-rakan lain dengan kakak tu ke dia boleh bekerjasama supaya hasil kerja kerjasama tersebut dengan pihak lain dia dapat menjelaskan belia. Ah tu kerja pengamal kerja belia. Sebab apa? Saya bab ni saya tahu Sebab dulu waktu saya jadi belia pun Kadang-kadang ada benda yang, yang kita Kita sukar tau Kita nak berkomunikasi Sama ada dengan orang kerajaan apatah lagi lah ha. Waktu itu Ataupun Kalau kata kita nak Tak payah jauh lah Kalau kita sendiri nak bercakap dengan ibu bapa orang lain pun Saya kira jurang tu tak terlalu besar Jadi pekerja belia ni Mudahnya dia adalah pemudah cara dia hmm. Dia jadi orang penghubung Uh, menyampaikan Menyalurkan Dan juga menerima uh, Jadi penghubunglah Jadi orang tengah Ya betul Encik Syafiq Kita tunggu NOS uh. nayos, nayos, nayos NOS pula Nayos Kita tunggu Nayos InsyaAllah eh. Gerak Padu InsyaAllah KBS Okey Dan yang keempatnya Tuan-tuan Kita menyediakan Nasihat dan sokongan Kepada Golongan Belia uh, Ini kerja dia Salah satu je AYG Adab Yus Garish Dia menyediakan perkhidmatan dia Servis dia Hemat nasihat dia kepada belia-belia Bukan belia-belia tu pekerja belia tak Orang ni Orang ni Pengamal kerja belia ni Yang Cik Nizam and tu Yang Beri kepada belia ah, ha, Mereka ni pengamal kerja belia So tugas dia hari Menjadikan perkhidmatan nasihat Menjadikan sokongan kepada belia-belia Tu Antaranya Dan juga mereka juga berbincang. Ha ni tugas-tugas pengamal kerja beli dah dia kena bincang. Dia bincang mengenai pasti masalah, mengetahui apakah yang berlaku terhadap belia ni. Dia bukan sekadar melaksanakan. Melaksanakan iya, tetapi dia kena apa masalah dia? Dia buat TNA, dia buat soal analisis, dia macam mana supaya dia ni pengamal kerja belia, dia boleh bantu pekerja belia. Hmm. Dan juga yang keenam, merancang dan melaksanakan komuniti kecil dalam kumpulan sokongan. Yeah. Uh, dia juga turut merancang dalam komuniti kecil iaitu dia mudahnya dalam komuniti dia ha, Mentor -menti, lah, menti lah Mentor ha, menti Kan yang ha, Paras ke Ikut bangunan ha, kalau ke Kalau dari universiti dulu Kita ada usrah ha, kan, Usrah kan. Allah Dia mentor menti Dan yang ketujuh <coughs> Mewujudkan Dan menyelia persatuan belia Dan komuniti tempatan ha, Ini Ini ramailah. Ha, Ini ramai Dan juga uh, tugas ini agak berat yeah. ha, Dia sebagai pemimpin ha, Senang kata Nampak ha, Dia pekerja belia ni Dia adalah pemimpin Pemimpin yang membantu belia dan juga membantu komuniti setempat. Maksudnya persatuan kecil itu, dia masuk dalam tu. Ya. Dia bersama dengan AJK dia, dia menyelia, menyelia dia persatuan merencam. itu. Dia merancang, Ah. dia, dia boleh mewujudkan satu suasana. Pekerja belia? Pekerja boleh. Aa, yang ke-8, membantu dalam polisi pembangunan aa, yang mempengaruhi belia ah ini yang tadi ni. ah yang geng-geng kejaya tu. Uh, Yang perhubungan ya. yang menjadi penghubungan, malah bila dia tu boleh membuat dasar, Bisa, kita dah ada dah dasar belia Malaysia Kita ada dasar ya. sukan Kita ada dasar-dasar Mereka ni aa, Yang bantu tu Mereka ha. yang bantu tu aa, tu berapa kerja belia Dan juga yang ke Menilai data melalui laporan ha. Berat kan ha. Kalau ha. tengok tu Tuan-tuan Tuan-tuan bayangkan Tugas ini berat sebenarnya Mungkin lah tuan-tuan kata Oh saya peja belia Tapi saya tak buat benda tu Betul Bukannya Tuan-tuan perlu ada sebelas ini Tuan-tuan baru dikatakan tuan -tuan. Tidak Tapi ini tugasan-tugasan ni Inilah tugas-tugas ha. yang biasa. Sebab apa? Bila macam menulis laporan pemmoonan kewangan. <laughs> duduk dalam badan badan-badan kelab-kelab kan. Kadang-kadang ha. uh, dia perlukan merancang. Oh, kata dokumentasi tu. Ah, ha. dokumentasi tu pun kan ada. Dia menyediakan laporan, dia menyediakan bajet, dia menyediakan apa saja yang tentang program tersebut supaya okey kau dah buat apa tadi, bab? Ah, ha, ni saya punya program. Oh, saya dah buat ni. Ah, ha, ni program. Banyak duit pakai ni daripada jadi, daripada mana daripada ah, mana daripada sumber mana? tu jadi okey ini tugas pengamal kerja belia tugas orang yang buat kerja pergi pergi atau barang pergi uh, orang kata bantu-bantu tu dia tak kami ambil tahu part-part ni dia duduk part yang pengurusan ni ah ni pekerja belia bab yang tolong-tolong tu ah tu mungkin sukarelawan tapi kalau sukarelawan tu dia pun jadi part-part ni untuk menguruskan perbajat dia pekerja belialah Senang kata kalau dia boleh buat semua ni Sebenarnya dia, apa yang dibuat itu Itu adalah tugas pekerja yeah. lah sebenarnya Dan yang ke sepuluh ha, Menghadiri mesyuarat konferen Seperti uh, mana ha, saya kata tadi lah Ni, pa, biasalah ha, ha, Dia ha, bertemu orang lah Kalau kata orang. mesyuarat tu Menghadiri mesyuarat tu macam besar Tapi sebenarnya yeah. perjumpaan Ataupun ha, mencari dana ah, uh, Tu pasal kalau kita tengok Ayu eh Sikit-sikit mesyuarat Sikit-sikit mesyuarat Sikit-sikit perjumpaan Sikit-sikit mesyuarat Sikit-sikit perjumpaan Discussion Jumpa orang, jumpa ni. Eh, dah memang itu peramai kerja belia nak buat. Dia memang jumpa orang. Takkan strategik kan? Dia pembudah nah, cara, cara dia. Dia jumpa, cara, jumpa, dia. jumpa. Okey, dia dapat keputusan tu, dia akan balik kepada dia punya komuniti. Kemudian, buat. Uh, macam tu cerita dia kan. Takkan kita nak suruh budak 16 tahun pergi jumpa. 20 tahun ni ada. Dia ni peramai kerja belia. Dia yang pergi. Okey, jadi yang terakhirnya kalau kita nampak, dia juga terlibat dalam, dalam, dalam merancang dan melaksanakan aktiviti Sama juga lah Apa saja perancangan, apa saja tu Itu tugas pengamal kerja beliau Jadi Tuan-Tuan dan Puan Punya banyak ni tugas-tugas pengamal kerja beliau ni Keseluruhan dia ni Satu je Dia lah pekerja beliau Bayangkan eh Encik Adi. Dia dan. boleh dikatakan semua benda ni Dia buat Tapi tiada pengiktirafan bekerja di belakang tabir malah malah orang kata secara secara orang kata pensijilan pun kadang-kadang tak ada kadang-kadang pekerja belia betul lah uh, baru betul. ini saya tengok ha. Chef Wan um, dalam rancangan rancangan di TV lah TV3 uh, antara benda yang dia kata dia kata kadang-kadang kita nampak seorang chef ha. belum tentu semua masakan tu sedap ya Jadi sama juga dalam pekerja belia. Belum tentu pekerja belia yang mempunyai kemahiran Belum tentu lagi dia boleh membantu belia dengan baik Kadang-kadang mudah kata pengalaman yang berada di lapangan Sekolah sukarelawan sekolah kita, NGO yang berada Kadang-kadang dia tak ada sijil Betul. Ha, Tidak ada sijilkan Malah kemahiran tambahan berkenaan pekerja belia tak ada Tapi boleh buat dengan baik hmm. Jadi hari ini apa yang kita cuba laksanakan Adalah kita nak bagi tambah lagi ha, Nilai tambah, tambah. tambah dah. kepada kemahiran tu tak kisahlah sama ada dia berkejaya ke Aa, dia memang lawan, ke? lawan ke kita cuma nak nilai tambah <coughs> sebab tu program kita Cik boleh terang program kita ha? program kita yang kita nak buat tu sebenarnya dia tak formal okay. Aa, dia kita bila kita nak buat uh, apa dia orang kata program kita ni uh, program yang di kelas semudah insan ni buat ni untuk pengamal kerja belia ni pertama kita akan tanya dia orang ni nak sangat ke? perlu sangat ke? Kalau tak ada ni tak jadi kerja ke? Uh -huh. Eh tak ada sijil ni tak apa saya boleh buat betul tak ada masalah. Tak ada masalah. Pasal kita nak pergi taraf aja. Pergi taraf persijilan. Tuan-tuan, kalau kita nak tengok dalam dia ada dua, dua kaedah. Satu formal, satu bukan formal. Yang formal macam ayu cakap tadi lah. Pergilah ke UPM. UPM, pergilah ke UniMas ke, pergilah mana-mana saja yang ada menawarkan diploma ataupun ijazah. Ha, uh, kau hadap lah 2-3 tahun tu belajar lah kan. Ataupun ada yang jenis, saya nak saja saja saya nak pergi telefon biasa-biasa je pun tak apalah. Saya, saya dah tak nak. Ha, uh, saya, saya tak saya dah tu. umur 40, saya dah tak nak dah Takkan masa saya nak belajar lagi 2-3 tahun 2, 3 lagi, 3 tahun. kuliah lah kan? Ha, kan. Jadi, apa benda yang seolah orang boleh nampak uh, pergi telefon sikit lah. Okay. So, kita ada yang tak formal. Kita rancang dalam masa 2-3 hari selesai. Kita buat kursus jaga pendek kita buat kursus orang kata pembelajaran sepanjang hayat mungkin ada 6 jam kredit hour belajar-belajar begitu sebagai asas nilai tambah kepada diri dia supaya orang kata tegaplah sikit tegap-tegap sikit kan dia ada persijilan tu tak kisahlah persijilan macam mana sekalipun tetapi yang kontek kita nak jalan nak nak adakan sekarang ni ialah pengamal kerja beliau tu mendapat pengiktirafan mendapat persijilan ada orang tanya saya D kalau tak ada sijil ni bukan pekerja belia. Tak. Kau tetap pekerja belia. Ya, ya. Kalau tak pergi kursus ni pun tetap pekerja belia. Cuma kalau nak menambah ha, Sekarang ni right. kita nak menambah kemahiran ha. supaya satu masa nanti orang boleh sebut. Macam tadi, tadi dah. Lima kali saya ulang ni. Orang boleh sebut saya pekerja belia. Ha, pakai name tag pekerja belia. Satu lagi eh, <coughs> yang penting macam tadi bila kita tengok tadi yang tugas pengamal kerja belia, yang bab keuangan tu. Ha. Bukan semua orang tahu untuk pengurusan organisasi, yeah. untuk pengurusan keuangan. So, benda-benda ni lah yang kita cuba untuk sampaikan uh, daripada Sama lah. Ke kemahiran tu, sedikit. Uh, macam mana untuk buat paperwork, ha. at least uh, tahu. Khusus pengurusan organisasi, organisasi, JBSN, tutup tu daripada saya umur belasan tahun lagi. Sedap tu. Uh, khusus belia tidak berpersatuan, khusus belia berpersatuan, bagai latihan ekonomi, semua tu. Antara platform-platform pada belia-belia pada masa tu, dia dapat ilmu di situ, kemudian dia keluar sebagai pengamal kerja belia. Bagi dia dah upgrade dia skill dia. Jadi sekarang ni tuan-tuan dan perempuan, dalam usaha untuk menjayakan uh, persijilan pekerja belia ni, supaya pekerja belia ni kita itiraf di kelas muda insan kita telah buat pelbagai program antara antaranya yang kita jalankan sepanjang tahun 2020 ni kita ada khusus pengamal kerja belia kita ada dialog kerja belia kita ada pembangunan modul kerja belia kita ada perbincangan bersama dengan rakan-rakan strategik kita ada buat singgah kejap kita ada buat apa lagi bicara 30 macam ni ah tak boleh kita buat Permulaan kita tu sebenarnya kita bersuam ke. Ah ha, dengan start bermulanya kita perintah kawalan pergerakan kita pun ha. terhad. Jadi kita dah mula dengan secara Ya yeah, kita tajaran. rancang dulu nak buat dialog kerja belia ni orang kata roadshow. Satu he Malaysia he he kita he nak he ronda semua, semua tempat ni. Hmm. Dah rancang dah. Tetapi apakah daya wallah bakaru wallah wallah wa Kita ni merancang. Tiba-tiba pandemik datang, kita pun, pun ubah kita buat edit kita ralat lagi, kita ubah lagi, kita buat lagi, kita rancang. Akhirnya tuan-tuan dan puan berjaya juga kita jayakan dan ini adalah salah satu platform macam mana kita nak cerita pada tuan-tuan dan puan betapa pentingnya pengamal kerja belia ni. Jadi kalau kita nak tengoklah pengamal kerja belia ni apa dia punya program dia, apa yang telah kami lakukan dalam ke arah lorong nak menuju ke pencapaian tersebut. Orang kata terowong tu jauh ada sinar ni ada sinar lah ni ni eh, kita jalan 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 sampai ke satu tahap nanti kita dapat tubuhkan betul-betul lah pekerja belia ni diiktiraf banyak kerajaan Malaysia iktiraf pekerja belia ni lagu mana kita tak tahu mungkin ada akta mungkin ada dasar-dasar tertentu yang kod terus kepada pekerja belia dan pada masa tu kau kerja apa kerja belia selesai mm -mm. jadi kita tengok uh, orang kata kita roll balik apa kita dah buat sepanjang tahun 2020 ni ya dalam menjayakan apa yang nak dikatakan kerja belia ni tersebut. Ya, wartawan kita di studio, tuan, -tuan puan saya suka nak berkongsi dengan tuan-tuan dan puan Azri Syafiq pekerja sosial belia di luar negara diangkat dan diiktiraf nombor satu di Malaysia harap diberi perhatian ni lah kami nak buat ni eh. orang kata budak baru berhati hati lah, eh? kita nak cuba ni eh. supaya sama-sama dengan rakan-rakan sedikit kerja kita yang lain tu ramai lagi pekerja belia NGO semua saya tengah mendesak supaya satu masa nanti pekerja beli ni diiktiraf. Kita boleh sampai ke Korea Selatan Korea Utara Korea Selatan? Korea Utara. Ah ha, Korea Utara. Korea Utara tu yang tembak mati tu. Ah okey okay okay. okay, okay. <laughs> Apa lagi tu? Negara mana yang yang ada pekerja beli ni? Um Australia ada. Australia, UK Banyak ada, negara -negara Singapura negara yang kita, kita ada, ya ada, tidak ada pekerja beli. Akta pun di Malta dah ada. Ah ha, Malta ha. pun ada. Jadi sekarang ni kita nak sampai tahap macam tu. Orang kata tak dipecahkan ruyung, takkan dapat sagunya. Jadi tuan-tuan dan perempuan, semua-semua rakan-rakan kita ni, strategik kita, rakan NGO, baik independen, baik bersama persatuan, kita sama-sama berganda bahu, buat kata ayulah, bersama-sama kita berganda bahu, dan kata-kata Encik -kata Asri pun, bersama-sama juga kita berganda bahu, dan saya ulang semua orang kata-kata, kita bersama-sama supaya, hasrat kita ni nak berjayakan pekerja beliau ni berjaya. Jadi tuan-tuan dan puan, uh, kalau tak ada apa-apa sebelum kita tamatkan bicara 30 ni, Cik Ayu. Tak ada apa-apa? Eh. Um, sebenarnya tuan-tuan dan puan, kita cuba untuk menyampaikan kepada orang di luar sana apa yang ehm um, Ilead uh, cuba untuk untuk laksanakan dibantu dengan rakan-rakan strategik yang lain supaya um, ada, usaha ini ada kepada pekerja-pekerja belia yang ada juga yang komen kat sini macam marah-marah kan uh, perlukan pembangunan secara dengan lebih cepat, pengiktirafan yeah. pun dengan cepat sebenarnya Kementerian Belia dan Sukan ke arah itu, sedang ke arah itu, tengah meniti mungkin tak lama lagi insyaAllah kita sama-sama doakan uh, supaya pengamal kerja belia di Malaysia ini adalah terlatih kerana mudahnya Pengamal kerja belia ni boleh dikirakan arkitek lah sebab, yeah. Seperti arkitek Sebab uh, belia ini Dia bakal untuk memimpin negara Kita perlukan pekerja belia yang betul-betul berilmu Berkemahiran uh, Dan juga diiktiraf Supaya dapat memberi Dan melebar luas kemahiran itu Kepada belia-belia kita kat luar sana yeah. okay. Ramai wakil-wakil pekerja belia kita Yang telah terlama di peringkat antarabangsa Kita ada ramai lagi tokoh-tokoh belia kita Dan mereka ni juga dalam diam-diam, dalam masa bising-bising, dua ni turut bersama membantu kita. Yeah. Memberi pandangan, memberi buah fikiran, cadangan, gerak kerja, baik cara keras, baik cara baik. Asalkan apa yang kita nak ialah pekerja beliau ni diiktiraf. Jadi tuan-tuan dan Puan-Puan, bukan nak harap pada kelas semua dan insan ailit saja, bukan nak harap pada JBSN saja, bukan nak harap pada pekerja beliau. Kita semua. Pasal apa? Semua orang rakyat Malaysia boleh dan akan menjadi pekerja beliau. InsyaAllah, Tuan-Tuan Rangupan. -tuan. Jadi, sebelum kita tamatkan uh, kita punya bicara 30 orang, eh? hashtag kerja belia, hashtag Malaysia Bimbing Belia, hashtag, hashtag kita, jaga kita. kita jaga kita. Jangan lupa, kita belum menang. Uh, kita pastikan kita mengamalkan SOP. Penjarakan sosial. Penjarakan sosial. Jangan keluar rumah saja-saja. Ya. Uh, pakai topeng muka dan juga... Cuci lupa. tangan. Cuci tangan, selalu. BDR selalu. <laughs> Jadi untuk itu kita jumpa lagi uh, insyaallah uh, dalam dalam talian dalam apa insya Allah, tahun rancangan 2021 kita akan bersama lagi. Jadi wabillahi taufik daya wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ayuh. Terima kasih jumpa lagi. Assalamualaikum. Okay. Terima kasih. Sabar. Bisa beri sabar. Bisa beri sabar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.